Di depan saya ni terdapat 3 jenis pinggan yang saya beli di Eco Shop. Eco Shop iaitu RM2 seposen, kedai RM2 seposen. Sangat rugi siapa yang membeli pinggan kertas ni. Kenapa rugi? Tonton sampai habis. Hai, Assalamualaikum. Terima kasih kerana menonton channel saya, Cikgu Ili Cuba Buat sampai boleh. Okey, hari ni saya nak cuba buat BBM berpandukan. BBM tu apa dia? Untuk pengetahuan korang, kalau cikgu-cikgu mesti ada BBM. BBM ni bahan bantu mengajar. Jadi bahan bantu mengajar ni tak kisahlah guna manilakat ke, guna kertas ke, guna video ke. Itu kalau dia ada alat-alat untuk menarik perhatian murid, untuk menarik pembelajaran, itu dipanggil bahan bantu mengajar. Okey, hari ni saya nak try buat. Kita tengok. Di sini ada 3 jenis pinggan yang saya cakap tadi. Pinggan kertas yang beli di Eco Shop, kedai RM2 seposen. Sangat rugi siapa yang beli pinggan kertas ni tapi tak tahu cara nak menggunakannya dan nak variasikan dia. Baiklah, saya akan ajar cara-cara mengaplikasikan benda ni untuk menjadi lebih cantik dan lebih ceria untuk kelas-kelas anda. Stay tuned. 너 때문에 어떻게 또 설레 네 목소리에 가장 다감한 네 말투 날 웃음 짓게 해 자꾸 스르르르 녹잖아 달콤한 아이스크림 같잖아 다가오기만 해 기다리지 않을래 Let's do it 너무너무 예쁜 너의 입술이 자꾸만 떠올라 미칠 것만 같아 다시 한번 너를 느끼고 싶어 I want you boy 너 때문에 어떻게 또 설레 네 목소리에 가장 다감한 네 말투 날 웃음 짓게 해 자꾸 스르르르 녹잖아 달콤한 아이스크림 같잖아 다가오기만 해 기다리지 않을래 Let's do it 너무너무 예쁜 너의 입술이 자꾸만 떠올라 미칠 것만 같아 다시 한번 너를 느끼고 싶어 I want you boy 너와의 first kiss 좀 같은
Dah siap dah kita punya BBM tadi yang kita buat tadi. Sangat menarik, sangat cantik dan sangat mudah. Kalau korang suka apa yang saya buat, korang kena like dan share dan subscribe supaya saya banyak lagi membuat BBM dan apa yang saya dapat menceriakan kelas, dapat menceriakan rumah dan dapat mendekor dan DIY sendiri. Bye, terima kasih. Cantik kan? Cantik. BBM ataupun apa Got it! Got it!